Sebab itu kalau kita boleh nampak setan, jangan fikir-fikir lah, jangan minta-minta nak tengoklah sekali. Sekali pun jadilah. Kita pun tengok tempat gelap duduk tenung-tenung. Setan ke tu? Setan ke tu? Tak puas hati dengan suami, padahal suami tu dah elok dah. Cuma kita je tak puas hati nak perfect lagi. Menantu tu dah elok lah. Macamlah kita ni menantu yang bagus sangat. Min syarril waswasil khannas, daripada kejahatan pembisik yang menghasut, yang timbul tenggelam. Min syarril waswas, min daripada, syarri kejahatan, al waswas bisikan-bisikan yang jahat, al khannas yang tenggelam dan timbul, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, yang membisikkan direct ke dalam hati manusia, bukan bisik kat telinga, dia bisik ke dada, yang melemparkan bisikan dan hasutannya ke dalam hati manusia. Minal jinnati wan nas, daripada kalangan jin dan juga daripada kalangan manusia. Muslimat sekalian, sepintas lalu kalau kita tengok maksud min syarril waswasil khannas, daripada kejahatan waswas. Waswas ini bisikan jahat. Al khannas maksudnya adalah tenggelam timbul. Apa maksud tenggelam timbul di sini ialah bisikan ini akan jadi timbul apabila iman kita lemah. Dia jadi kuat bisikan ni. Kita duduk layan bisikan ni. Kita duduk mikir-mikir bisikan ni. Apa kecaman manusia tu kita duduk bawa sampai seminggu. Masa masak pun kita duduk tekan kuali. Dah kenapa tu? Geram, teringat tadi, teringat. Maksudnya, jadi terjemah dalam apa? Dalam harian kita. Bisikan ni akan kuat. Bisikan manusia berniat jahat. Bisikan jin dan syaitan apatah lagi. Dia mengganggu, dia bisik-bisik. Syaitan, dia ada biografi kita. Dia ada ensiklopedia makcik-makcik sekalian. Nenek-nenek, wan-wan sekalian, udah hidup 60 tahun, lagi expert dia tentang makcik-makcik semua. Dia, kita tahu ada Qori. Hanya Qori Nabi saja yang diislamkan Allah. Selain daripada tu, Qori di kalangan jin yang bukan Islam, yang tugasnya adalah untuk bisik pada kita non-stop. Bisik tak puas hati dengan suami, padahal suami tu dah elok dah. Cuma kita je tak puas hati nak perfect lagi. Menantu tu dah elok lah. Macamlah kita ni menantu yang bagus sangat. Masa kita jadi menantu pun kita biasa-biasa je. Tapi bila ada menantu, kita punya expectation. Kamu jaga anak mak elok-elok. Mak dah jaga anak mak tu, macamlah perfect sangat kita jaga anak kita kan. Padahalnya anak kita tu kita kena pesan supaya jaga menantu, bukan menantu suruh pesan jaga anak kita kan. Masya Allah. Tetapi bisikan ni sentiasa supaya kita tak jadi hamba Allah yang bersyukur, sampai Allah berfirman, wa qalilum min ibadiyas syakur, amatlah sedikit di kalangan hamba-Ku yang bersyukur. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Di dalam Al-Quran, surah apa saya tak ingat, ayat apa pun saya tak ingat, tetapi saya ingat maksudnya. Syaitan berkata kepada Allah, wahai Tuhanku, kerana Engkau telah menyebabkan aku tersesat, maka aku meminta kepadamu, berikan penangguhan kepada kami. Iblis ni, dia salahkan Allah. Dia kata Allah yang buatkan dia sesat. Padahal pilihan dia untuk tidak mentaati perintah Allah. Tapi dia kata, ya Allah, kerana Engkau telah membuatkan kami ini sesat, maka kami ada permintaan kepadamu, iaitu kami mohon kami ditangguhkan, umur dipanjangkan. Lalu Allah menjawab, kamu diberi penangguhan sampai hari kiamat. Sebab itu kalau kita boleh nampak setan, jangan fikir-fikir lah, jangan minta-minta nak tengoklah sekali. Sekali pun jadilah. Kita pun tengok tempat gelap duduk tenung-tenung. Setan ke tu? Setan ke tu? Tak payah minta, kita tak mampu nak tengok buruknya wajah syaitan. Sebab syaitan juga ada umur di kalangan jin, dia juga menua. Tetapi dia tak mati-mati. Akhirnya terlalu buruk kerana ketuaannya. Kalau mata tu dah jatuh-jatuh ke bawah dah, tua sangat. Umur dah ribu-ribu tahun, semua dah menggelebih apa, buruk sangat. Allah berikan penangguhan umur, dia tak mati. Lalu apa yang dia jawab di hadapan Allah? Wahai Tuhanku, Aku akan mendatangi manusia daripada kanan mereka, daripada kiri mereka, daripada depan mereka dan daripada belakang mereka. Dan kami akan berusaha sedaya upaya supaya mereka menjadi hamba-Mu yang tidak bersyukur. Itu adalah aku janji syaitan depan Allah. Dia punya manifesto dia. Matlamat utama syaitan, dia bukan suruh kalau ibu-ibu orang dah baik-baik solat jaga aurat ni, dia bukan bisik-bisik buka aurat, jangan solat, tak payah puasa, tak. Dia hanya bisik hari-hari supaya jadi hamba Allah yang kurang bersyukur. Itu. Sebab itu kita asyik-asyik mencari kelemahan kekurangan orang sekeliling kita, sampai kita lupa untuk memperbaiki diri dan siapkan diri untuk kematian sendiri. Allahu Akbar. Jadi, bila sebut min syarril waswasil khannas, daripada kejahatan bisikan yang tenggelam timbul, al-khannas memasuk tenggelam timbul. Bisikan ini akan kuat apabila iman kita lemah, dan bisikan ini akan lemah apabila iman kita kuat. Dia akan tenggelam apabila kita hadir majlis ilmu. Kan rasa insaf sekejap kan, tengok-tengok balik nanti, oh dah ke mana dah. Sekarang rasa insaf nak jadi isteri yang bersyukur kan, baru pasal niat balik nanti nak senyum je, apa pun berlaku senyum je. Rupanya lepas bagi salam je, masuk je dalam rumah, nak pergi minum air, tengok-tengok ada pinggan tak basuh. Aduh, dah niat elok dah ni, basuh-basuh lah juga, basuh. Lepas tu, hei awak ni kan, dah tak boleh nak jaga dah nada suara, baru niat nak senyum. Takkan tak boleh basuh, satu pinggan je kot. Kalau dia boleh menjawab, awak pula satu pinggan je kot. Oh, ya, kan? Tapi benda tu boleh jadi besar kan. Masuk dalam bilik tengok kepekak bergulung pula. Aduh, geramnya. Tak boleh ke sangkut. Bantal kita dah susun elok, tiba-tiba nampak bekas baring dan dia tak susun balik. Lepas tu nak pergilah buat kerja, tengok selipar, tengok stokin. Aduh, ujian betul lah.